Teknologi rangkaian generasi kelima 5G menyediakan sokongan kukuh untuk aktiviti harian, membolehkan transaksi perniagaan berjalan lancar dan lebih ekonomi. Selain itu, naik taraf rangkaian juga penting dalam aspek sokongan peningkatan jumlah peranti bagi memenuhi permintaan sesebuah akses jalan lebar. Ketua Bahagian Teknologi dan Standard Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia SKMM, Dr. Ahmad Nasruddin Atikullah Fakurullah berkata, ia akan menjadi lebih efisien ekoran dilengkapi lebih banyak penyelesaian pintar. Beliau ditemui RTM selepas menjadi tetamu di Konti Langkawi FM. Rangkaian 5G juga katanya mudah untuk memahami jenis data yang diminta dan mampu beralih ke mod kuasa lebih rendah apabila tidak digunakan dan beralih ke mod kuasa lebih tinggi untuk perkara seperti penstriman video berdefinisi tinggi. Sebanyak 6 buah negeri melaksanakan demonstrasi 5G dengan 8 syarikat komited untuk pelaburan awal dengan jumlah RM116 juta ringgit dari Oktober 2019 hingga Mac 2020. Antaranya Altel Communication Sinar Berhad, Celcom Axiata Berhad, Digicom Berhad, EDOTCO Group Sinar Berhad, Maxis Berhad, Petronas Telekom Malaysia Berhad dan U-Mobile Sinar Berhad.